Wah awam jangan cuba untuk ganggu gugat jangan cuba untuk buat pandai. Tuanku wajah Ali pernah bertitah dah ketika perasmian Majid Al-Ghufran Batu 2. Siapa rasa dia pandai kata Tuanku, dia rasa hujah dia betul, mailah mengadap Datuk Mufti. Bentangkan berhujah berdebatkan dengan Datuk Mufti. Kalau Datuk Mufti kalah kita akan ambil patua dia kita akan bentangkan dan kita akan tukar semua apa yang ada dalam polis ini mengikut pandangan dia dengan cuba untuk merosakkan garis panduan dan tata cara pengamalan ibadah yang dah pun dijalankan di bumi perlis ni kena faham hari ini saya mengajak dajah dajah 4 ni saya bawa buku mengajak tadi malam saya bawa buku mengajak budak-budak darjah -budak 4 pelajaran ibadah tajuk minggu ni minggu yang ke 13 berkaitan dengan peranan Nabi dan Rasul peranan Nabi dan Rasul ni tuan-tuan nak tengok usia umur 10 tahun apa yang mereka pelajari daripada kitab ataupun buku teks pendidikan Islam tahun 4 ini peranan Rasul apa peranan Rasul menyampaikan wahyu Allah Subhanahu wa taala. Wahyu Allah disampaikan. Bila disampaikan kita menafikan. Ha, tentu dah jam dah. Kita ajak kamu budak-budak, Nabi menyampaikan apa sahaja yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala dan kita perlu beriman dengan apa yang disampaikan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam membimbing manusia dan jin supaya beriman kepada Allah menjelaskan cara hidup yang diradui oleh Allah mendidik manusia berakhlak mulia mengajarkan cara beribadah yang sempurna ini nombor lima mengajarkan cara beribadah yang sempurna tiba-tiba yang Nabi ajak tu oh tak cukup kena tambah ada satu masjid baru ni minggu lepas lepas habis tu imam semayang jenazah tu imam tu ikut garis panduan dengan betul dah Dah berhenti tak berdoa apa dah Duk kena nak bergerak menuju ke keranda Untuk mengisyaratkan orang bergerak menuju ke keranda Untuk mengangkat keranda jenazah Dan dibawa keluar daripada masjid Untuk dikebumikan Tiba-tiba bunyi suara di belakang Daripada kalangan orang awam Hei tu imam doa lah sikit Tuan nah, jaga majid, majid baru pun kena kena kuat sungguh. Dia ada game belakang, hey, Imam, doa lah sikit. Aih nak koar oh, sikit pun nak berkira. tu imam budak-budak ni ketak. Kalau saya jadi imam confirm dah tak bunyi apa dah di belakang tu. Tapi dah tu imam tu pun muda. Sama kena macam tu pengurusi pun oh, oh. tak tahu dah buat apa. Lah dia pun alhamdulillah rabbil alamin. Oh, ah. Kadang-kadang tu kita begitu, kadang-kadang bukan sekadar ahli jawatan kuasa yang perlu memahami garis panduan yang ditetapkan di bumi Perlis ni tapi orang awam juga kena faham jangan mengganggu gugat segala bentuk garis panduan yang kita jalankan waktu ni selepas sembahyang jenazah tidak ada doa kerana doa telah pun disyariatkan oleh baginda nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam takbir yang ketiga adalah solat jenazah orang awam jangan cuba untuk ganggu gugat. Jangan cuba untuk buat pandai. Tuan Ku Raja pernah bertitah dah ketika perasmian Majid Al-Ghufran Batu 2. Siapa rasa dia pandai kata Tuan Ku. Dia rasa hujah dia betul. mailah mengadap Datuk Mufti. Bentangkan, berhujah, berdebatkan dengan Datuk Mufti. Kalau Datuk Mufti kalah, kita akan ambil patua dia. Kita akan bentangkan dan kita akan tukar semua apa yang ada dalam polis ini. Mengikut pandangan dia. Dengan cuba untuk merosakkan Garis panduan dan tata cara pengamalan ibadah yang dah pun dijalankan di bumi Perlis ni. Kena faham. Melainkan semayang di rumah itu ikut suku dia lah. Itu ikut suku dia. Tapi Tok Imam yang habis semayang di rumah pun dia kena jaga. Dia kena jaga akhlak dia dan garis panduan dia dengan, dengan baik. Ah, bukan kata, oh di masjid, oh, di masjid dah, ah, di rumah tak apa. Bukan. Kita bukan tak apa di sana, tak apa di sini kita nak berjalan sesuai apa yang dikatakan di sini ni dalam buku teks ni mengajar mendidik manusia berakhlak mulia mengajarkan cara beribadah yang sempurna apa yang dah diajarkan oleh nabi telah pun sempurna al yauma akmaltu lakum dinakum wa raditu lakumul islam madinah dah pun sempurna jangan cuba untuk ubah lagi apa yang diajarkan oleh baginda nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan peranan nabi itu ialah menjadi contoh teladan kepada manusia. Mak Nabi menjadi contoh tauladan dalam akidahnya, dalam ibadahnya, dalam akhlaknya. Itu yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Al-Hujurat ayat yang pertama. Ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu baina yadillahi wa rasulih. Wahai orang-orang yang beriman jangan kamu mendahului perintah Allah dan rasulnya. Nak pi tau mana Al-Hujurat ayat satu Kalau yang ni tak apa, dak bukan, dak yang ni, dak bukan masalah dak bukan masalah tak apa bukan dalam kitab ni ada lu dalam kitab ni ada oh uh, syekh tu kata boleh oh habib ni kata habib ni buat boleh bukan jaga hati-hati takut dengan amaran yang datang daripada Allah wai orang-orang yang beriman jadi orang yang beriman tidak akan mendahului perintah Allah dan Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam jika kurangnya tak sempurnanya iman Barulah dia akan mula mengetengahkan suatu bentuk pemikiran Pada perasaan dan sangkaannya ada kebaikan Dan mula dia mendahului Allah dan perintah Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian peringkat berikutnya Kepentingan beriman dengan pada Rasul Satu meyakini dan menyayangi nabi-nabi dan rasul sebagaimana sebagai utusan Allah Subhanahu wa taala Kena yakin apa yang disampaikan oleh Nabi. Lepas yakin, taat, sayangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni, darjah empat Darjah empat kita terapkan bentuk pengabdian akidah dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, melaksanakan ajaran yang dibawa oleh Nabi dan Rasul. Tujuan dan peranan beriman, kepentingan beriman bila seorang dia beriman dengan Rasul, maka dia akan melaksanakan ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dia tak bawa ajaran tok syekh dia tak bawa ajaran baba ajaran habib ajaran apa lagi dia tak akan bawa ajaran yang lain melainkan ajaran yang dia bawa adalah ajaran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedang tiada berakhlak mulia dan nomor empat meneruskan dakwah Nabi ambil pakai dan perlu untuk berdakwah kepada keluarga, rakan-rakan, sahabat handai. Yang ni tak boleh buat. Yang ni Nabi tak contohkan. Perlu disampaikan meneruskan dakwah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang kelima kepentingan beriman kepada Rasul ialah yakin dan bersungguh-sungguh melakukan ibadah yakin yakin habis saja Assalamualaikum warahmatullah Assalamualaikum warahmatullah yakin dah tak perlu dah nak angkat tangan di hadapan jenazah tak ada. bila nak angkat tangan nusak lagi lepas pergi bumi habis selesai pengebumian buat tazkirah ringkas pada orang yang hidup pada ketika itu dibedarkan untuk ber, berdoa pasal apa sini dalam majlis tak boleh oh di kubur boleh sebab itulah yang dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. kalau sana pun Nabi tak buat sana pun kita takkan berdoa ada kaifiyat yang diajar kita sering bercakap tentang doa ketika khatib di atas mimbar. Yang <tik> ni pun banyak berlaku. Ialah nak buat macam mana? Dah tak yakin. Karena tidak yakin dengan ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam bila tu <tik> imam <tik> Allah maghfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Eh, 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 Ada dua tiga orang ah, boleh angkat dah lega lapang boleh angkat. Alhamdulillah rabbil alamin. Ada waktu doa kita nak doa seorang-seorang kita angkat tangan. Doa dalam kunut nazilah kita angkat tangan. Lepas angkat tangan kunut nazilah kita turun kita sapu muka tak? Kita tak sapu. Pasal apa? Tak ada isyarat. Hatta kalau nak kira boleh turun. <Murdoch> Alhamdulillah ada ya Allah ya Allahu ya Allah. Ah turun. Boleh tak? Tapi kita tak buat sebab tak ada contoh daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yakin dan bersungguh-sungguh melakukan ibadah di atas jalan yang disampaikan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa ustaz tu? Angkat tangan benda berkira. Lah so dia angkat tangan waktu ditekan gear gear kereta, masuk gear di jalan. Ada ah, saya baca doa dulu. Sebelum masuk di saya start enjin tu saya baca habis dah. Bismillah tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwwata illa billah subhanalladzi sakhkhara lana hadza wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun alhamdulillah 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 Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar subhanaka inni zalamtu nafsi faghfirli fa, fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta bos jalan kita kata balik tak sunnah sebab sunnah doa ketika kenderaan mula bergerak itu yang Ali bin Abi Thalib ambil daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika kenderaan sudah mula bergerak maka mula dilantunkan doa dalam dalam perjalanan oh 10 km sejam nak naik pi 20 nak naik pi 40 doa terus dan kalau kita mengamalkan sunnah maka kita tak akan angkat tangan kalau angkat tangan kita kita belah belah pokok jati doa pegang steering dan terus berjalan lisan terus berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semua tu diperincikan oleh baginda Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Peranan mengikuti ajaran Nabi dan Rasul yang telah pun dititipkan dalam buku teks pendidikan Islam tahun 4 tahun 4 mengaji elok dah mai tu kono habis pergi tumpang mengaji dengan geng hak tak mengaji sekolah